apa? Apa je? Eh, kenapa ni? Eh, raya buka masam je. Eh, boring tahu tak? Boring, I'm bored. Bored? Yes. Kenapa bored? Ni hari raya, patut kita bergembira. Tahu, tapi tahun ni hari raya lain macam sikit. Boring je. Eh, alah, tak tahu pun mestilah lain raya kan, takkan sama. Eh, raya macam ni. Okey, kau nak apa? Kasih kau bahagia sikit. Kuitan nak kuitan? Eh, tak nak. Lontong? Tak nak. Kuih bantal peluk? Tak payahlah peluk-peluk sangat. Tak nak. Nyanyi nak nyanyi? Eh, ada ke? Ada. Ada perempuan? Eh, ada. Bawa. Eh, bila kita? Ya. Indahnya sungguh di hati. Cantik bergaya, bolehkah abang ikut bersama? Adikku manis, cantik bergaya, bolehkah abang ikut bersama? Rancak lagi. Ah, boleh. Ah, kan dah masuk ni. Mari. Usahlah abang membuang waktu. Mari menuju ke rumah bonda. Usahlah abang membuang waktu. Mari menuju ke rumah bonda. Sanak saudara sedang menunggu. Di hari mulia bertemu mesra, sanak saudara sedang menunggu. Di hari mulia bertemu mesra. Oh, ye kan tadi? Lepas ni lain. Aku ingat, oh, rock eh. Haa, paling siapa lain. Ketamu itu abang mengerti, pesan jumbo di puteri bunda. Kau tahu itu abang mengerti, kusan jumbo di puteri bunda. Pada yang tua kita hormati, barulah hidup saling bahagia. Pada yang tua kita hormati, barulah hidup saling bahagia. Miskin dan kaya sama sahaja, ulurkan tangan berjabat mesra. Miskin dan kaya sama sahaja, ulurkan tangan berjabat mesra. Saling bermaaf kita bersama, lupakan saja sengketa lama. Saling bermaaf kita bersama, lupakan saja sengketa lama. Macam ni lah baru tak boring. Kan orang kata, ini hari raya kawan-kawan ada, sahabat semua ada. Tak boring. Betul. Macam apa? Macam ni. Everybody. Ewa. Selamat hari raya. Saling bermaaf kita bersama, lupakan saja sengketa lama. Saling bermaaf.